Adam ni mana? Tunjuk. Mak! Okey. Adam mana, Adam? Adam mana? Kita pergi. Tak masuk tangan. Adam, pergi ambil. Pergi ambil Adam punya. Aisyah, dah. Dalam pinja. Okay, buka. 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 Yang tu. Aisyah, pinja. Adam. Ah, letak, letak, letak situ. Ah, letak. Okey, Adam. Adam, duduk situ. Mama ambil gambar Adam ni, Adam. Adam. Ada mana jeli bin ada? Ada. Kan? Kau plastik putih? Tak, tak ada plastik putih tu ada jeli bin bata je.